guys, welcome back to my YouTube channel. Okay, video hari ni simple je. Sebenarnya saya nak pergi main basket, tapi bosan nak main seorang. So why don't if I bring you guys along with me untuk main basket. Macam korang tahu, hari tu Nisa punya bola basket, hari tu main dekat sini tau. And excited sangat main, sampai bola basket tu jatuh dalam longkang hari tu. So ni bola second. Sekarang hujan rintik sebenarnya. Tengok, dah gelap dah. Tapi tak apa, kita main dulu sekejap, okay? Lepas habis main basketball, tapi macam segan gila sebab kuat dekat sini. Lepas tu dekat sini, dekat situ ada kantin tau, and dorang tengah pandang-pandang. Lepas tu ada lagi orang jalan-jalan, and dia pandang. So kita nak sambung main kejap lagi. Ramai gila tau dekat kantin tu yang diorang tengah pandang. Tak tahu korang boleh nampak ke tak. Nampak ke? Sebab okay, Nisa actually dah beli gimbal. Nisa dah beli satu gimbal. Actually Nisa dah beli gimbal, tapi tak belajar lagi nak guna gimbal tu macam mana. So just guna tripod biasa je hari ni, and orang still pandang. So jomlah kita sambung main sekejap lagi, dalam 5 minit macam tu, dan kita naik atas. So sambil-sambil tu, jomlah kita timelapse awan kat belakang. Okay, sambung main. Kita dah settle dah dengan kita punya basket. And actually Nisa memang selalu main kat sini. Basket kat sini, badminton kat sini, sana ada satu lagi basket. Tapi basket yang dekat sana, mana? Kat sana. Basket yang kat sana dia bahaya sikit sebab dekat belakang tu ada longkang tau. So kalau bola korang jatuh ke apa, akan terus masuk dalam longkang
sebelah tu. So, and actually Nisa memang suka main bersukan tau. Tak adalah sukan mana. Tapi macam masa zaman sekolah dulu, Nisa main, masa zaman sekolah dulu, Nisa main netball. Lepas tu masa dekat U, start daripada diploma, kawan Nisa selalu ajak main basket. So since daripada tu, Nisa main basket. And last tournament, tak adalah tournament, tak adalah tournament betul-betul tournament, tapi last adalah last year, tak silap, Nisa join fakulti untuk wakil fakulti main basketball. Tapi itulah, dah lama tak main kan, sebab PKP apa semua itu, tak jumpa kawan and dah lama tak main basket. Ni pun baru main balik sebab baru je beli bola ni. Bola ni berapa hari lepas saya beli bola ni. And nanti, tak sure, rasanya by the time korang tengok video ni, by the time korang tengok video ni, vlog yang Nisa pergi beli, ada satu vlog, Nisa ada buat satu vlog untuk beli bola ni. Dengan, tak ingat, satu vlog tu dia combine dua vlog tau dalam satu tu. So adalah vlog. So itu sahaja. And ni maybe last day kot Nisa main basketball, sebab hujung minggu ni Nisa nak balik ke my hometown. So maybe tak ada peluang nak main until next year, baru boleh main lagi kot. So itu sahaja. Sorry video ni agak pendek and tak ada apa-apa isi pun, just nak main. Sebenarnya saya nak just nak main basketball je hari ni. So rasa macam why not kalau bawa korang sekali untuk main bersama, ha, macam tu. So itu sahaja vlog kali ni. Tak adalah vlog, just video, short video tunjuk main basketball. And kepada sesiapa yang tak subscribe lagi channel ni, korang boleh tekan subscribe button kat bawah. And kepada yang dah subscribe, thank you so much. If korang suka video ni, korang boleh tekan like. If korang nak share video ni dekat kawan-kawan korang, korang boleh lah tekan share ke apa. And jangan lupa komen dekat video ni apa lagi next content yang korang nak. And yang paling penting, korang tekan subscribe, okay? So bye, kita jumpa lagi dekat next video. Bye.